Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama menadah tangan membuka majlis ini dengan ummul kitab Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Yang berusaha Dr. Haja Kartini binti Abdul Muttalib, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Perempuan Melayu Melaka. Yang berbahagia Datin Dr. Haja Norshidah binti Abu Husin, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Perempuan Melayu Melaka. Yang berusaha Dr. Razila binti Awang Kamaluddin, Penyelaras Kppb Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berusaha Encik Zulkufli bin Mahayuddin selaku panel showcase maya Kppb dan DLO semester 2 2021. Yang berusaha Dr. Maria binti Lambak, Ketua Jabatan Kecemerlangan Akademik. Yang dihormati Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, Pensyarah-Pensyarah Cemerlang, Pensyarah-Pensyarah Kanan, para pensyarah, Urus Setia Bilik Selari 2, para pembentang, Serikandi Guru IPG KPM, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan warga pendengar dan penonton sekalian. Selamat datang ke Bilik Selari 2 bersempena dengan program Showcase Maya Kppb dan DLO semester 2 2021. Saya Maizatul Akmal binti Rahimim dari unit PISMP Bahasa Melayu 3 ambilan Jun 2020 akan bersama-sama anda sepanjang sesi pembentangan di Bilik Selari 2 ini berlangsung. Untuk makluman semua hadirin, ekosistem pembelajaran dinamik diangkat sebagai tema dalam Showcase Maya Kppb dan DLO semester 2 2021 pada kali ini. Semoga pembentangan ini dapat memberikan impak positif kepada warga pendidik dan kita semua. Hadirin sekalian, sebelum kita mulakan pembentangan, suka saya umumkan beberapa garis panduan yang perlu dipatuhi oleh para pembentang sepanjang program berlangsung. Pertama, pembentang diingatkan supaya memastikan telefon bimbit dalam keadaan mod senyap bagi mengelakkan gangguan sepanjang pembentangan berlangsung. Pembentang akan diberi masa selama 10 minit. Pembentang akan diberi masa selama 10 minit iaitu lonsing pertama akan diperdengarkan pada minit ke-8, manakala apabila lonsing kedua akan diperdengarkan pada minit ke-10, menandakan masa pembentangan telah tamat. Selepas sesi pembentangan, sesi maklum balas bersama panel akan dijalankan dalam tempoh masa 10 minit. Pembentang hendaklah mengelakkan dari melakukan provokasi yang menyentuh isu-isu sensitif dalam masyarakat sepanjang persembahan. Hadirin sekalian, pihak penganjur berharap agar tuan-tuan dan puan-puan dapat memberikan kerjasama sepanjang program ini berlangsung. Tanpa melengahkan masa, saya mempersilakan kumpulan pembentang yang pertama iaitu dari unit PISMP ambilan Jun 2020 mewakili Jabatan Ilmu Pendidikan dan Jabatan Bahasa. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan.
Thank you, Ms. Moderator Mazatu. As TESA representative, we are going to conduct our presentation in English. Good day, everyone. My friends, and I'm from TESA 1 PISMP June 2020. We present about KPPB for three courses, which are technology for teaching and learning, teaching of listening and speaking skills in the primary ESL classroom, and teaching of reading and writing skills in the primary ESL classroom. Firstly, let me introduce the presenters for this group, which are Aina, Syafiqah binti Muhammad Shah, Aisyah binti Osman, Atira binti Ahmad Armizo, Nur Anis binti Muhammad Rosli, and me, Siti Nushaira binti Muhammad Torek. Special thanks to TESA 1 KPPB committee consisting of our dedicated lecturers, Puan Zuraida, Dr. Nur Haslinda, Puan Roslina, and all the TESA 1 members for assisting us in producing this presentation. Before we go in depth, it is essential for us to understand the concept of deep learning. Short and precisely explained, deep learning is when students understand and apply knowledge and content skills learned, which then enable students to explore and create new knowledge and skills. As a result, with that new knowledge and skills, students could create products or tools to solve problems in life which would contribute to the society. So the flow of KPB implementation process generally can be depicted in this slide. Firstly, it starts with the idea model. For example, when aligning three subjects by using this process, one big idea and several questions are created. In this primary process, three tools are being used, which are the big idea, essential questions that help students to understand knowledge and skills that need to be mastered, and backward design. Next is collaborative inquiry cycle, in which in this process administrators, lecturers, and students need to work together to assess, design, implement, measure, reflect, and improve model. Then it also involves students' learning model. This process includes students to be co-designers and co-learners by applying three components, which are communications, learning how to learn, and aspiration. For example, we ask teachers in the teaching field for feedback regarding lesson planning. Then moving on to instructional design elements, which include pedagogy practices like 21st century learning through the use of 6 Cs, learning partnership through asking teachers about lesson planning, leveraging digital through the use of Google Classroom, Google Meet, and EduWeb TV and learning environment. So the instructional design elements then are followed by leveraging digital, which touches on 3E, which are engagement in which technology motivates us to learn. For example, using blended learning in teaching and learning. Then enhancement, whereby technology is us as a students to understand new concept deeply, and extension, in which technology can be used anytime and anywhere, therefore both characters in us. The implementation is going to be shown afterwards. Eventually, students could apply the knowledge gained, for example, through building something as to solve life problems by using beyond what were written in the course summary. Ladies and gentlemen, without wasting our time, let's move on to the course learning outcomes for the three subjects, which are Technology for Teaching and Learning, EDUP 3053, Teaching of Listening and Speaking Skills in the Primary ESL Classroom, TSLB 3063, and the last one, Teaching of Reading and Writing Skills in the Primary ESL Classroom, TSLB 3073. These CLOs or course learning outcomes have stimulated towards the development of the big idea. So first of all, the CLOs for EDUP 3053 is evaluate the effectiveness of media and teaching and learning resources through efficient use of assessment instruments, produce effective media for teaching and learning, interpret issues and current trends in educational technology for teaching and learning. Next, CLOs for the SLB 3063 is design materials including remedial and enrichment for the teaching of listening and speaking in the primary ESL classroom. Meanwhile, the teaching for reading and writing skills in the primary ESL classroom for the SLB 3073. Plan a lesson including activities and methods of assessment based on current Malaysian English language syllabus for primary schools for both subjects.
which are the SLB 3063 and the SLB 3073. And the last CLO is present a teaching of listening and speaking lesson in groups for the SLB 3063 and present a teaching of reading and writing in groups for the SLB 3073. For your information, the course learning outcomes here for these three have resulted in a big idea. To develop a big idea, some essential questions were brought up. First question is how to build an understanding of effective and meaningful teaching and learning design. Second, how to build flexibility in teaching skills. Third, how to construct instruction based on technological knowledge and skills. Fourth, what technological knowledge and skills can be used with effective pedagogy. And fifth, how can effective pedagogy produce meaningful teaching based on knowledge of the use of technology in teaching and learning. These 5 questions that I have read have resulted in the big idea. Language development in digital era. As you can see in the slide, these 3 subjects, EDUP 3053, the SLB 3063, and the SLB 3073 are all included under the big idea. Next, we're moving on to the sixes. Or, uh, sorry. So the big question is how far the sixes have. Starting with the creativity. In the making of the digital product, well, in our cases, we're making the Google site, there were many facets that need to be reconsidered a lot, such as the content, the design, coordination, complement, font, and also color, and etc. Well, however, it all resulted in variety designs of digital products with different features were produced. And that is what creativity helps. Next, as for the citizenship, being said that having great deep understanding and genuine interest and ability to solve problems. It is similar to critical thinking, but it is not. The citizenship of the 60s helped in bringing out the possible fascinating traits of the digital product another step forward. That the products were practicable, pretty, and also true. That's as for the character. The truth is with the flexibility and persistent determination, we could see the final product that were produced perfectly fine after numerous attempts. As for the critical thinking, seeing the patterns, studying the problems, observing all these dots were connected in order to create one good practicable, adaptable the product. Well, that is only with perfect communication and collaboration. As for the communication, it is always the key in compromising, discussing, and arguing. It doesn't really limit anyway with communication. The collaboration will be always on point. While working interdependently, the effort and commitment given in managing, discussing, and contributing promote novels of ideas. With these ideas, most products were initiated smoothly. Thus, the conclusion is the 60s do have a lot in contributing in enhancing the product to be flexible, adaptable, and understandable for a wide range of users or audiences. Next, regarding the tasks required for these integrated subjects of EDUP 3053, TSLB 3063, TSLB 3073. Which is only limited for the subject EDUP 3053 is like the pillar that is the spine of our other coursework. While on the other hand, the lesson plan were only requested or precisely required by both subjects of TSLB 3063 and TSLB 3073. Then as for the digital product development, it was demanded by the 3 subjects. Likewise, for the presentation and evaluation on the effectiveness of digital product or simply simulation. And lastly, like the model assures, the essay writing on the evaluation of digital product effectiveness
was only required by the sole subsidiary Ipgk 3053. Continuing from the previous slide, I will now briefly go into the task specification model to specify the relationship between the different tasks required of us from the three different courses. Firstly, we were required to utilize an instructional design model, the Assure model, to develop an effective teaching and learning session while integrating various media and technology. Next, from the careful planning using the Assure model, we created a lesson plan for TSLB 3073 and TSLB 3063. Succeeding that, we proceeded to create our digital product, which was then employed in our teaching simulation to showcase the various technological elements implemented in the product, which is then subsequently followed by an evaluation on the digital product constructed to examine any improvements needed to be made on the final product. Next, now I will be talking about the impact of carrying out KPPB whilst completing our assignments. First of all, from the perspective of creativity, we were fully expected to produce innovative work that are aligned with the requirements of three different courses, which demands us to practice our inventiveness. It also contributed to our communication and collaborative skills as we were required to communicate and collaborate with not only our group mates and lecturers, but also outside parties. For example, our mentors during our SPE for advice and guidance to produce quality work through scaffolding and expert perspectives. It also granted us with an increased citizenship skills as it requires us to think as global citizens capable of creating work of academic value. It expands on our critical thinking skills by exposing students to tasks that require problem solving instead of simple close-ended questions. Additionally, it builds on character by emphasizing the concept of learning how to learn effectively, for example, by making the right inquiries in the process of learning and generating new ideas. Furthermore, it works on our interdisciplinary skills required from different courses into one big idea, which differs from the previous assignments as it also emphasizes on the application of the learning content in real life as well as lightening the students' workload as it works to complete one objective for three different courses. Moving on to the site unit. Now we have named our site unit as English LA, and in this site we have 12 groups that finishes the digital product, and each group works as a pair. Now this site focuses on English year 1 until year 6, and it comprises the 4 language skills such as listening, speaking, reading, and writing. Now moving on to the individual site, you can see that this individual site has integrated some interactive tools, such as the dialogue featured tool, word wall, live worksheet, and as well as Google Slides. Now, in this individual site, students can submit their finished task, and can receive immediate feedback from their respective teachers. And using these interactive tools, they can also communicate with each other, communicate with each other in order to produce a outstanding task. Now, these are the compilations of the finished digital product produced by the TASA 1 unit. Now, if you look on the left, there are the product names, and under the product names is the name of the students who developed the digital product. So overall, we have 12 groups, and that means we have 12 finished products, and all of these are integrated in site units. Now, here are some of the frequently used applications when developing our digital product. So we have Google Slides, we have Kahoot, Padlet, live worksheets, Animaker, Nearpod, WordWall, as well as quizzes. Now, all of these are most used in our digital product in order to assess the students and test their language skills. So credit for our lecturers, Madam Zuraida binti Baharin, Dr. Nohaslinda binti Rahman, dan Madam Rosalinda binti Muhammad Rasti for guiding us throughout this journey. So that is all from us. Thank you.
Terima kasih diucapkan kepada kumpulan pembentang pertama atas pembentangan mereka sebentar tadi. Sekarang saya mempersilakan panel maklum balas untuk sesi maklum balas selama 10 minit, diulang selama 10 minit. Majlis mempersilakan. Baik, pertama sekali terima kasih kepada Mazato selaku moderator. Boleh dengar ke suara saya? Boleh dengar ke? Please respond, anyone? Boleh dengar. Boleh dengar, baik. Okay, just bagi info saya, kalau tak dengar suara saya, tidak pasti sama ada line di rumah saya ataupun line di Ipgk Campus Perempuan Melayu, sebab semasa persembahan tadi tu saya tak dapat dengar semua, ya. Beberapa slide saja saya dapat lihat, slide-slide yang lain tu tak muncul, ya. Jadi suara pun agak tenggelam timbul juga. Jadi saya nak kata bagaimana, ya. Gambar saya pun tak muncul di sana, ya. Di paparan ini, ya, berpusing-pusing gambar yang orang. Saya tidak pasti sama ada masalah saya ke atau apa. Maaf cik, kami di sini tiada masalah kerana kami dapat mendengar dengan baik. Okey, baik. Saya adalah masalah kot, ya. Baik. Atas pembentangan tadi, kita dapat lihat bahawa ada 3 kursus, ya, yang telah diinterdisiplinarikan untuk awak dalam semester lepas, iaitu kalau tak ingat silap saya tadi, IDUP berkaitan dengan 3053, kemudian kita ada 2 TSLB 3063 dan 3073. Okay, and okay, from the beginning of your presentation, bolehlah saya capture sikit-sikit apa yang telah you sampaikan. Mungkin nanti you boleh terangkan semulalah mana-mana bahagian yang saya nak tanya. Baik, dalam proses persembahan ini, apabila anda melaksanakan proses pembelajaran Kppb menggunakan interdisiplinari dan 3 kursus ini, saya perlu melihat kefahaman awak kepada kursus-kursus ini, ya. Dan saya nampak tadi mungkin slide yang awak dapat lihat, apakah cuma saya dapat lihat 5 essential question daripada kursus-kursus yang telah dikongsikan itu. Cuma satu saja saya nak betulkan, yang 4 tu nampak very kita kata hot punya soalan, ya, sebab banyak tentang aras tinggi and very open ended question. Tetapi untuk soalan nombor 4, kalau tak silap saya, what types of technology. So kita elakkan menggunakan accession question yang terus kepada what technology or knowledge and skill can be used. Contohlah begitu, ya. Jadi kita akan terus dapat jawapan macam itu. So you need to change the kita kata soalan itu, ya. Maksudnya dari segi dia punya kata soal itu. Okey, satu. Kemudian boleh maklum saya apa dia punya big idea? Apa dia big idea? Boleh dengar ke? Okey, apakah ada big idea awak? Tolong beritahu saya.
The idea dia language development in digital era. English Language development in the digital era. Language development in The digital era. in apa? Okay, Dalam in era digital digital. era. Okay. Okay, maknanya begitulah ya. Baik. Okay. Language development in digital era. Baik. Berdasarkan kepada proses pembelajaran awak itu, ya. Apakah yang awak faham tentang ketiga-tiga kursus ini? Sebut satu-satu. Boleh ulang soalan sebab suara Apakah yang anda tak faham? tadi. Okay. Itulah dia ni masalahnya tu. Ya. Baik, saya ulang lagi sekali. Apakah yang anda faham tentang kursus yang anda lalui itu? Ada 3 kursus kan? Sebut satu-satu. Apa sebenarnya yang awak perlu belajar daripada kursus itu? Dapat soalan saya? Okey, siapa-siapa nak kongsi? Boleh dengar ke soalan saya? Boleh. Okey, siapa nak jawab? Okey, baiklah. Apa yang kami faham dari ketiga-tiga kursus ni, jadi pertama sekali EDUP 3053, Teknologi in Teaching and Learning. Basically, dia melibatkan cara penggunaan teknologi dan media yang appropriate dalam proses teaching and learning. Dan untuk TSLB 3063, ianya melibatkan kaedah pengajaran bahasa Inggeris bagi language skills, listening and speaking, dan bagi TSLB 3073 ialah saya tak dengar lah suara awak semua. Awak nak cakap ke? Sudah. Boleh dengar ke suara saya? Boleh tuan, tapi tersekat. Okey, tapi yang jawapan tadi tu saya tak dengar. Ya, you punya jawapan saya tak dengar. Okey, tak apa. Lepas itu okey, macam sangat bau ni sebab saya tak dengar apa awak cakap tadi tu. Baik, dalam kata lain, untuk pertama tadi EDU P3 lebih kepada you punya teknologi, betul ya. Kita menggunakan teknologi, bagaimana kita nak belajar teknologi untuk membantu kita belajar. Okey. Dan untuk 2 kursus lagi tu dia ada 4 skill. 2 kursus, 2 skill listening and speaking, dan satu lagi reading and Reading and writing. Saya tak dapat respon daripada awak sebenarnya. Boleh dengar ke? Boleh ke? Tapi apa betul ke bila saya itu cuba jawab ya. Cuba jawab
saya nak tanya tadi, betul ke untuk kursus 3063 dan 3073 TSLB, yang satu lagi itu berkaitan dengan listening and speaking dan satu lagi berkaitan dengan reading and writing. Betul. Okey, baik. Lepas itu tugasannya saya cuba capture tadi adalah you need to produce a create lesson plan. Both courses need you to create lesson plan. Betul? That's right. Okay. So how this Kppb helps you? Okay, especially some model, web model, the learning design model helps you to create a good lesson plan. I think, in my opinion, it really helps us in capturing what the learners, which is our students, what they need to learn effectively, because the Assure model first requires us to analyze the learners. So there we know their age, their learning styles, maybe even the learning difficulties and stuff like that, so that we can specify and create an effective lesson. It also requires us to carefully select the teaching strategies, medias, and materials that helps as a teaching aid when we want to create and carry out our lesson. Okay. Maaf mencela, saya For ingin that mengingatkan reason, bahawa do sesi you makna get balas meaning of pendapatan interdisciplinary when you have the 3 courses? pembentang boleh menghabiskan ayat yang You see the terakhir interdisciplinary between these 3 courses. Do you see? Yes. Okay. So, if you say that, okay, can you tell me, because in the 3063, if I'm not wrong, you need to plan, okay, or create 2 activities or methodology or approach. Am I right? In the lesson plan, and you focus on remedial and enrichment. Is it right? Yes. Okay, baik. Okay, never mind. So, okay, in this learning, okay, what do you gain? Okay, besides your lecturer's guidance, okay, how do you manage and how do you think that your lesson plan and teaching aids that you has created is really very effective teaching aids? Do you have any expert in that area, okay, to help you, to guide you, or to say something about your lesson plan? Do you? The question was there anyone to help guide us during the lesson planning? Was that the question? Yes. Do you have expert outside beside your other than your lecturers? Who else? Yes, because we actually had our school-based experience during that time where we worked with the school to see how the teachers teach and all that. So we were assigned a mentor, and during that time, we sent in our lesson plan for them to examine and make any comments and improvements. Okay, thank you. Okay, from this Kppb initiative, it's really helped you to understand more your courses.
Maaf mencelah, saya ingin mengingatkan bahawa sesi maklum balas telah tamat. Pembentang boleh menghabiskan ayat yang terakhir. Boleh ke ayat terakhir daripada you all? In my opinion, it really helped us in further understanding because the application is not merely in class. We actually have to create a lesson plan, and we were also required to create the product and simulation. So with that, we apply the skills that we learn in real life. Okay, thank you very much, Group 1, for your presentation. Hope you will lebih berjaya in the future. Okay, thank you very much. Thank you for the feedback. You are welcome. Terima kasih diucapkan Cik di atas Cik Mazatul, sebelum kita Ya, teruskan, saya. bagi saya 1 minit ya, bagi saya 1 minit sekejap. Okey, baiklah. Bolehlah, teruskan. Baiklah, terima kasih diucapkan di atas perkongsian tadi. Baiklah, seterusnya majlis mempersilakan kumpulan pembentang yang kedua iaitu dari unit PISMP ambilan Jun 2020 mewakili Jabatan Ilmu Pendidikan. Majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, baiklah, saya akan memperkenalkan ahli-ahli daripada kumpulan kami, iaitu yang terdiri daripada saya, Nurina Bilah binti Rami Faizal, kemudian rakan saya, Nur Aina Akilah binti Burhan, Nur Atilah Husna binti Rosman, Nur Izzatul Khairiyah binti Mubin dan Arfa Kaulah binti Azhar. Kumpulan kami akan membentangkan kapasiti pedagogi pembelajaran bermakna bagi kursus EDUP 3043, pengurusan bilik darjah dan tingkah laku. Guru pembimbing kami adalah Encik Ahmad bin Suhaizan. Okey, seperti yang anda lihat, terdapat 5 hasil pembelajaran khusus bagi kursus ini. Kemudian bagi The Big Idea dan EQ, The Big Idea, guru berserta pemangkin generasi unggul. Manakala EQ-nya pula, bagaimana guru membentuk ekosistem kondusif dalam pengajaran dan pembelajaran, bagaimana guru menyentuni kepelbagaian dalam membentuk kemajuan murid, sejauh manakah kemahiran yang dimiliki guru berupaya menghasilkan budaya kerja minda kelas pertama. Okey, tugasan kerja khusus kami terbagi kepada 2, iaitu pengurusan grafik dan penulisan akademik, dan melalui tugasan kerja khusus ini terdapat 5 topik daripada 8 topik yang dipelajari.
Kemudian ini adalah contoh paparan soalan kerja khusus EDUP 3043 yang telah kami peroleh pada SEM lepas. Baiklah, kita beralih pula kepada pengalaman semasa menjalani KPPB ini. KPPB ini sedikit sebanyak dapat mendorong kami, para pelajar, untuk membuat aktiviti seperti berbincang, mencari bahan, merujuk pakar, mendapatkan maklum balas serta membuat pembentangan. Oleh itu, secara tidak langsung, dapat kita lihat KPPB ini dapat membantu pelajar mengasah kemahiran interpersonal serta intrapersonal di mana melibatkan pelajar harus membina pemahaman sendiri daripada apa yang telah dipelajari serta terdapat sesi bertukar informasi dengan pelbagai pihak seperti pensyarah, rakan serta rujukan pakar. Seterusnya, kita beralih kepada model reka bentuk pembelajaran yang kami gunakan sepanjang SEM lepas bagi subjek EDUP 3043 iaitu amalan pedagogi, rakan pembelajaran, persekitaran pembelajaran serta pemanfaatan digital. Baiklah, amalan pedagogi yang kami gunakan sepanjang pembelajaran bersama Cikgu Ahmad dalam EDUP 3043, kami telah menggunakan penghasilan grafik iaitu menggunakan aplikasi Jamboard, pembelajaran berasaskan bahan, PowerPoint, kolaborasi bersama pakar di mana kami perlu menemu bual pakar pendidikan khas untuk mendapatkan sedikit input tentang pelajar bermasalah. Kemudian membuat refleksi ataupun maklum balas bagi setiap sesi kelas pada akhir pembelajaran. Seterusnya, rakan pembelajaran yang terdiri daripada pensyarah, pihak luar, rakan kumpulan serta ibu bapa. Okey, seperti yang telah saya sediakan, terdapat kumpulan WhatsApp untuk berbincang manakala kami juga telah berkolaborasi dengan Dr. Azizah dari Universiti Utara Malaysia untuk membuat perkongsian mengenai terapi seni. Seterusnya, persekitaran pembelajaran. Seperti yang kita tahu, pada semester lepas, kami masih menjalani pembelajaran dalam talian. Oleh itu, kami menggunakan pelbagai medium seperti Google Meet, Zoom serta Duo. Okay, seterusnya kita pergi kepada model pembelajaran pelajar iaitu MPP. Okay, model pembelajaran ini mempunyai 3 elemen utama iaitu aspirasi, perhubungan dan belajar cara belajar. Okay, elemen pertama dalam model pembelajaran pelajar ini ialah perhubungan. Okay, elemen ini memberi motivasi kepada kami sebelum melaksanakan tugasan kerja khusus. Seperti yang dapat kita lihat sesi taklimat kerja khusus yang dijalankan bersama pensyarah dalam secara Google Meet. Okay, kita pergi pula kepada elemen seterusnya iaitu aspirasi. Okay, pengalaman bagi elemen aspirasi ini ialah apabila kami menghasilkan draft penulisan akademik sebagai persediaan dalam menyiapkan kerja khusus. Okey, seterusnya bagi keperluan dan minat pula dapat dilihat melalui aktiviti bersama pakar iaitu Dr. Azizah. Okey, seterusnya ialah belajar cara belajar. Okey, eviden bagi elemen metakognitif yang dapat kita lihat adalah melalui penghasilan senarai semak. Seterusnya dapat kita lihat elemen maklum balas dapat kita lihat melalui proses perbincangan secara berkumpulan melalui aplikasi WhatsApp. Okey, seterusnya kita beralih kepada pemanfaatan digital 3E dan 3R. Okey, konsep 3R yang terdiri daripada rigor, relevance dan relationship. Okey, contoh yang dapat diberikan melalui konsep 3R ini ialah melalui contoh paparan bukti video yang merupakan penghasilan grafik yang merupakan tugasan kerja khusus kami sendiri dan sekaligus dapat memenuhi apa yang dikehendaki oleh essential question sebentar tadi. Okey, kita pergi pula kepada pemanfaatan 3E pula. Okey, kerangka kerja 3E terdiri pada engagement, extension dan enhancement. Okey, engagement melibatkan perbincangan antara pelajar, pensyarah, pakar dan orang luar melalui aplikasi Google Meet. Manakala extension melibatkan medium dalam talian seperti Google Meet dan Google Classroom. Okey, akhir sekali enhancement
berikut merupakan bukti ataupun evidence semasa melaksanakan sebuah program bersama pakar berkaitan terapi seni dalam pendidikan secara Zoom. Okey, seterusnya. Izatul mic. Baiklah, kita beralih pula kepada kompetensi pembelajaran bermakna 6C, iaitu terdiri daripada critical thinking, creativity, communication, collaboration, citizenship dan character. Yang pertama ialah critical thinking. Elemen ini telah diaplikasikan dalam mata pelajaran EDUP 3043 sewaktu menjalankan aktiviti carian jurnal dan membuat rumusan. Yang kedua ialah karakter. Nilai-nilai murni yang dapat membentuk personaliti atau karakter ini dapat diperolehi berdasarkan aktiviti kritikal video yang memerlukan kami untuk menganalisis dan membeza bagi menghasilkan kritikan. Ketiga ialah kreativiti. Pengalaman kaedah pembelajaran yang kami lalui adalah berbeza sekaligus mampu menarik minat untuk kami belajar. Antaranya lah pembelajaran melalui terapi bercerita dan aplikasi permainan atas talian iaitu Roblox. Yang keempat ialah communication. Komunikasi ini telah dapat dijalankan melalui platform digital seperti Google Meet, Google Duo, WhatsApp dan sebagainya. Yang kelima ialah collaboration. Melalui elemen kolaborasi ini, kami telah berpeluang untuk menyertai perkongsian bersama pakar mengenai terapi seni. Dan yang terakhir ialah citizenship. Bagi komponen ini, kami pernah menjalani sesi pembelajaran dengan menggunakan medium Google Meet dan semua ahli kelas menggunakan background bendera Malaysia. Hal ini menunjukkan bahawa nilai patriotism yang diterapkan dalam sesi pembelajaran kami. Seterusnya. Seterusnya kita pergi kepada kekuatan berdasarkan pengalaman Kppb. Yang pertama, pembelajaran bersama pakar. Dalam konteks ini, pengetahuan pelajar dapat lebih tepat dan mendalam berdasarkan perkongsian pengalaman daripada pakar. Yang kedua, tentang perhubungan. Dengan arti kata lain tentang komunikasi pelajar. Ia juga dapat memastikan sesi pembelajaran tetap berlangsung meskipun tidak secara bersemuka. Selain itu, yang ketiga adalah kritikan video. Melalui aktiviti ini, pelajar dapat meningkatkan kemahiran mengkritik serta pelajar dapat memperolehi nilai murni dan pengajaran. Di samping itu, aktiviti terapi bermain ini pula memerlukan pelajar untuk mengakses satu aplikasi permainan untuk bermain sambil belajar. Kaedah pengajaran yang berbeza ini sangat sesuai dan dengan keperluan masa kini untuk menarik minat pelajar. Yang kelima, aktiviti carian jurnal boleh dapat mengasah kemahiran menganalisa dan berfikiran aras tinggi. Dan akhir sekali, untuk aktiviti pembentangan pula dapat menyediakan pelajar peluang untuk menguasai sendiri tentang sesuatu topik. Okey, untuk cabaran yang dihadapi adalah untuk aktiviti pembelajaran bersama pakar, mungkin mereka akan sukar untuk berjumpa dengan pakar dalam bidang yang mereka cari. Lagi halangan mereka berada di tempat kediaman masing-masing. Seterusnya, bagi tugasan mengkritik video pula, secara tidak langsung akan mengambil masa yang agak panjang dan memerlukan analisa yang sangat teliti. Selain itu, menggunakan aplikasi Duo atau Google Meet, ini pula seringkali terhalang akibat masalah internet. Seperti yang kita tahu, masalah internet ini adalah punca utama apabila PDPR. Lebih-lebih lagi untuk pelajar yang duduk di kawasan pendalaman. Di samping itu,
Di samping itu, untuk aktiviti terapi bermain pula memerlukan pelajar untuk mengetahui asas permainan terlebih dahulu sebelum menjalani proses pembelajaran. Jika mereka tidak tahu cara untuk bermain permainan tersebut, mereka akan ketinggalan. Okey, untuk cadangan penambahbaikan pula, bagi mengatasi masalah internet, kita boleh buat penetapan waktu dan tarikh untuk perbincangan secara bersemuka melalui aplikasi di internet. Oleh itu, pelajar dapat bersedia atau pergi ke kawasan yang mempunyai rangkaian internet yang kuat. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada kumpulan pembentang kedua atas pembentangan mereka sebentar tadi. Seterusnya, saya mempersilakan panel maklum balas untuk meneruskan sesi maklum balas selama 10 minit. Diulang selama 10 minit. Dipersilakan. Baik, terima kasih di atas pembentangan tadi, kumpulan kedua berdasarkan kepada kursus IDUP 3043 ya. Baik, keseluruhannya saya dapat melihat di situ anda memahami ya kursus yang anda lalui itu ya, dengan menekankan banyak aspek daripada inisiatif Kppb dengan menyebut ya beberapa model yang menyokong pembelajaran anda. Ya, tahniah dari situ. Namun kita boleh baiki lagi pada masa akan datang kerana apabila kita melalui proses pembelajaran kita menggunakan inisiatif Kppb ini, kita perlu memahami apa yang pensyarah telah lalui ya. Dalam kata lain, apabila pensyarah bersama rakan-rakan pensyarah yang lain berkolaboratif untuk merungkai kurikulum itu, maka hasil daripada proses merungkai pensyarah itu akan dikongsikan dengan anda, iaitu aspek yang berkaitan dengan kefahaman anda terhadap keseluruhan kursus yang mengandungi pengetahuan dan kemahiran yang perlu dikuasai. Jadi dalam slide ini, apabila kita membuka pembentangan, elok kita highlightkan apakah pengetahuan yang perlu you kuasai dan kemahiran yang perlu you kuasai untuk you mencapai maksud atau penghasil pembelajaran kursus ini. Nanti di akhir semester tu you tahulah, oh saya dah menguasai aspek ini dan kemahiran-kemahiran ini sudah saya perolehi. Jadi hasrat pembelajaran dan kriteria kejayaan itu boleh anda lihat. Baik. Keduanya adalah sebaiknya apabila kita meletakkan bercerita tentang letakkan juga model-model asal itu ya. Boleh mohon daripada pensyarah model-model asal seperti gambar model reka bentuk pembelajaran, model pembelajaran pelajar, model 3E. Tetapi tadi awak ada mengupas dan menjelaskan maksud model yang telah dilalui ya, yang telah dilaksanakan. Tak mengapa ya, tetapi elok kita letakkan model itu supaya semua orang yang tengok ini nampak lihat itu modelnya. Kita tak boleh assume semua orang tahu, mungkin ada di luar sana sebab dalam YouTube orang tak tahu model apa ya. Jadi kita ceritakan itu bagaimana. Baik, yang kedua saya nak tanya ya, yang ketiga, apa sebenarnya tugasan yang perlu dilaksanakan oleh awak di dalam kursus pengurusan bilik darjah dan tingkah laku ini? Boleh jawab siapa-siapa? Adakah tugasan penulisan akademik ke, pembentangan ke? So sebut apa sebenarnya tugasan itu perlu awak hasilkan? Okey, baiklah. Tugasan yang perlu kami hasilkan untuk kursus ini, kami perlu menghasilkan penulisan grafik, kemudian kami perlu menghasilkan penulisan akademik. Okey. Baik. Untuk penulisan akademik tu apa yang diperlukan awak kena siapkan ataupun apakah bunyi tugasan itu? Tugasan penulisan akademik kami
secara asasnya, secara umumnya, kami perlu membuat menganalisis satu isu masalah disiplin. Dan kami harus kaitkan dengan cara cikgu nak handle masalah disiplin tu menggunakan model pengurusan disiplin. Serta apa intervensi yang kita boleh guna semasa kita dalam kelas. Baik. Awak dah verse tentang arahan tugasan itu. Jadi, cuba tengok balik. Adakah apabila anda menggunakan inisiatif KPPB itu di mana-mana ataupun mana-mana model membantu anda untuk mendapatkan maklumat berkaitan dengan apa intervensi yang you nak create, yang you nak cuba apply di sekolah berdasarkan dalam penulisan akademik itu. Dan dapatkah anda menunjukkan bahawa usaha anda menjemput Dr. Azizah daripada universiti tempatan itu membantu awak memahami konteks intervensi. Tadi saya nampak aspek terapi seni. Jadi adakah terapi seni itu memberi panduan kepada anda untuk menyelesaikan masalah disiplin pelajar pada pandangan awak? Dan aspek isu yang mana? Isu tingkah laku yang mana? Okey, baiklah, saya cuba jawab. Pada pandangan saya, kolaborasi dengan Dr. Azizah tentang terapi seni itu sangat membantu kerana pada waktu program tersebut, sesi perkongsian tersebut, beliau meminta kami para pelajar untuk melukis sesuatu taman bunga, tapi selepas kami melukis kami harus menceritakan apa yang kami maksudkan di sebalik taman bunga yang kami lukis tadi. Jadinya yang saya dapati sepanjang sesi tersebut, kawan-kawan saya dapat memberitahu perkara yang kami sendiri tak tahu. Jadinya dapat saya simpulkan masalah disiplin yang menyendiri tu dapat diaplikasikan tentang terapi seni ni. Jadinya pelajar akan jadi lebih terbuka dengan guru di mana mungkin dengan menggunakan lukisan, guru boleh faham apa yang pelajar ingin sampaikan dan guru boleh nak selesaikan masalah tersebut, isu disiplin tersebut. Okey, baik. Jadi terapi seni itu ada berbagai bentuk. Sama ada lukisan, sama ada bentuk kita menghasilkan boneka misalnya dan sebagainya untuk kita nak bantu masalah disiplin itu. So bagaimana pula awak boleh apa perkara yang boleh membantu awak mengenal pasti macam mana nak kaitkan terapi seni dengan awak pilih beberapa model pengurusan tingkah laku dalam kursus ini. Kita ada beberapa model pengurusan tingkah laku kan. Contohnya seperti Canter, betul? Betul dengar model itu? Canter. Ada berapa lagi model dalam tu? Tingkah laku, pengurusan tingkah laku? Model Alficon. Ya, jadi ada eyewitness, betul tak yang dalam itu tu. Jadi awak kena tengok bila awak menguasai kursus ini, pertama teori pengurusan tingkah laku awak kena tahu beberapa model. Kemudian awak kena tahu apakah isu-isu yang berlaku di sekolah, isu tingkah laku yang mana. Jadi sepanjang kursus ini kita dapat tadi menggunakan learning partnership untuk membantu anda memahami konteks pengurusan bilik darjah dan salah satunya pada terapi seni. Jadi dalam persembahan ini sebaiknya kena pasti apa isu dalam bilik darjah dan cuba matchkan. Kalau kita guna terapi seni, inilah budaknya, kalau begini-begini, kita cuba bagi begini. Jadi dia akan nampak di situ bahawa apa kepahaman awak tentang model pengurusan tingkah laku dan aspek-aspek yang membantu anda daripada proses learning partnership itu menyokong kepada pembelajaran anda. Nampak jelas di situ kan? Begitu juga dengan ilmu-ilmu yang awak dapat daripada pensyarah sendiri. Kursus ini walaupun dia stand alone tidak dibuat interdisciplinary, tetapi proses KPPB itu tetap berjalan. Ya, dan awak sebut tadi amalan pedagoginya, ya, awak sebut ada elemen model pembelajaran murid, ada aspirasi dan sebagainya. Ya, jadi lepas ini nanti boleh tingkatkan lagi bagaimana awak boleh memanfaatkan model-model itu untuk membantu anda menguasai isi kandungan kursus ini. Ya, baik. Tadi ada sebut tentang
6C. Sebaiknya model 6C tu kita juga letakkan bukti. Dan kita jangan ulas balik apa 6C tu secara panjang lebar. Awak menggunakan ayat sendiri boleh, tetapi mesti rujuk balik kepada rubrik. Contohnya kalau awak sebut karakter tadi, dia bukan saja membina sasiah itu. Sebenarnya dalam rubrik itu dia ada tulis tentang integriti, komitmen, kesabaran, kecekalan. Jadi elemen-elemen itu bagaimana kita membinanya dalam proses pembelajaran. Kalau dapat task yang susah, itu satu cabaran kepada kita untuk memahami. Sedangkan kita belum pergi ke sekolah lagi, tak tengok lagi tingkah laku murid bagaimana. Itu satu cabaran. Lepas tu kita nak create pula satu aktiviti yang boleh mengurus tingkah laku itu. Jadi ini satu cabaran yang sebenarnya bila you mempelajari kursus ini, you faham tentang KPPB, you akan secara tak langsung membina karakter you sebagai seorang guru pada satu masa nanti. Jadi 6C tadi tu perlu dirujuk kepada rubrik dan ditunjukkan buktilah kalau dapat gambar ke apa ke di mana-mana yang menunjukkan you punya effort itu sudah terbina. Dan satu lagi, begitu juga dengan pemanfaatan digital. Yang itu saya tak nak komen sebab memang kebanyakan pelajar di IPG dia sangat well versed dengan digital. Tetapi pastikan digital tool yang kita gunakan itu memang membantu bukan saja tugasan kerja khusus tadi dari segi pengurusan grafik tu, tetapi juga anda menggunakan tool itu untuk anda menambah ilmu dalam bidang khusus pengurusan bilik darjah dan tingkah laku. Ada tak you intervensi selain daripada terapi seni yang you tulis di dalam penulisan akademik itu yang you rasa nampak luar biasa dan you minta pandangan orang luar melalui YouTube, sebab pengetahuan baru itu dalam KPPB ini kita nak bina pengetahuan baru. So pengetahuan baru itu tidak dapat di dalam bilik kuliah saja tetapi boleh dapat di luar, sama ada di persekitaran kita, di peringkat negara, daerah, negeri ataupun international. Di sinilah kita membina networking kita supaya kita dapat pengalaman yang lebih untuk kita menguasai cara kita mengurus tingkah laku itu. Sebab the big idea tadi saya nampak guru versatile, pemangkin guru unggul betul ke? Guru versatile, pemangkin guru unggul betul. Betul Maaf kan? mencelah, saya ingin mengingatkan bahawa sesi maklum balas telah tamat. Pembentang boleh menghabiskan ayat yang terakhir. Ambil ayat mungkin apa dia. So berdasarkan kepada tadi tu, ayat guru apa ni? Versatile, Pemangkin generasi unggul. Generasi unggul. Jadi dengan idea itu, adakah awak rasa awak telah menguasai elemen itu, menjadikan pengetahuan itu akan menghasilkan generasi unggul? Adakah sumbangan ke arah itu? Ya, kami setuju dengan idea tu. Dapat melahirkan generasi unggul. Baik, tahniah pada kumpulan kedua, IPGK 43, usul lagi, tingkatkan lagi penguasaan pada masa akan datang ya. Tahniah sekali lagi. Terima kasih. Terima kasih Tuan. Sama-sama. Terima kasih Tuan. Terima kasih. Terima kasih atas perkongsian sebentar tadi. Majlis diteruskan lagi dengan pembentangan ketiga oleh kumpulan pembentang yang keempat. Oleh itu, saya mempersilakan pembentang wakil pensyarah dari Jabatan Ilmu Pendidikan dan Jabatan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Dipersilakan.
Kaya dah masuk dah? Dah. Dah boleh start eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih pengurusi majlis. Para hadirin sekalian. Saya Dr. Nurhaizia binti Seman bersama rakan Puan Zahirah binti Awang daripada Jabatan Pendidikan Awak Kanak-Kanak akan membentangkan DLO kami. Berdasarkan paparan di skrin itu, kita dapat lihat DLO kami adalah gabungan daripada 3 kursus iaitu PAKK 3343, Pergerakan Kreatif Musikal Awal Kanak-Kanak, PAKK 3233, Pengajaran dan Pembelajaran dalam Pendidikan Awal Kanak-Kanak, dan mati disiplin kami ataupun maksudnya kami pergi bersama Jabatan GIP melalui EDUP 3053 iaitu Teknologi untuk Pengajaran dan Pembelajaran. Tema kami adalah meneroka angkasa lepas. Kursus ini kami tawarkan untuk program Ijazah Sarjana Muda Perguruan PISMP bagi bidang pendidikan awak kanak-kanak yang ditawarkan pada semester 1 tahun 2. Objektif pembelajaran digital bagi interdisciplinary kursus semester 1 tahun 2 melibatkan gabungan 3 kursus iaitu PAKK 3343, PAKK 3233 dan EDUP 3053. Ini dibangunkan bagi membantu pelajar mengaplikasikan kemahiran pelbagai teknologi serta pengetahuan kandungan untuk menghasilkan dan menilai media pengajaran dalam persekitaran pembelajaran multimedia interaktif dengan pengetahuan kaedah pengajaran dan kemahiran pedagogi pendidikan awal kanak-kanak yang cekap. Berikut adalah hasil pembelajaran kursus. Hasil pembelajaran khusus bagi PAKK 3343 CLO 1 menerangkan tujuan, nilai, unsur-unsur dan asas pergerakan kreatif. Bagi CLO 2 pula mengaplikasi unsur-unsur asas pergerakan bagi menghasilkan pergerakan kreatif berdasarkan rangsangan muzik yang diberi. CLO 3 menilai bahan rakaman sesuatu persembahan pergerakan kreatif musikal secara bertulis. CLO 4 menghasilkan sinopsis karya pergerakan kreatif musikal untuk konsert mini dengan merujuk berbagai sumber, manakala CLO 5 mengelolakan secara berkumpulan konsep mini pergerakan kreatif musikal kepada kanak-kanak prasekolah berdasarkan buku atau cara yang dihasilkan. Bagi CLO PAKK 3233 awal kanak-kanak. Dah. Masuk dia dah.
Manakala CLO3 menghasilkan rancangan pengajaran dan pembelajaran berdasarkan kurikulum pendidikan awal kanak-kanak, CLO4 pula melaksanakan simulasi pengajaran dalam pendidikan awal kanak-kanak secara kumpulan, dan CLO5 membuat refleksi terhadap pengalaman berasaskan sekolah atau kerja lapangan dalam pendidikan awal kanak-kanak secara beretika. Manakala khusus EDUP pula bagi 3053, CLO pertama menjelaskan konsep-konsep dan peranan teknologi dan media untuk pengajaran dan pembelajaran. CLO2 mengguna teknologi dan media pengajaran berdasarkan model reka bentuk pengajaran yang sesuai dalam proses pengajaran dan pembelajaran dengan berkesan secara pembentangan kumpulan. CLO3 menilai keberkesanan media dan sumber pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan instrumen penilaian dengan cekap. CLO4 menghasilkan media pengajaran dan pembelajaran yang berkesan, manakala CLO5 menginterpretasi isu dan trend terkini dalam teknologi pendidikan untuk proses pengajaran dan pembelajaran. Okey. Ikon yang kedua adalah berkaitan dengan orientasi bagi ketiga-tiga kursus ini. Okey, idea kami adalah pembudayaan. Tanya dia tak nampak kat mana CLO tu, sebab tu dia tak buka part tu. Habis tu macam mana? Maaf, ada masalah teknikal sekejap. Share screen. Kak A nampak tak? Yang screen Zah share tu. Idea utama tu. Nampak idea utama tu tak? Dah preview.
Okey, minta maaf terdapat masalah teknikal tadi. Okey, saya ulang balik berkaitan dengan hasil pembelajaran kursus. Okey, seperti yang saya jelaskan sebentar tadi. Okey, untuk PAKK 3343 CLO 1 menerangkan tujuan, nilai, unsur-unsur dan asas pergerakan kreatif. CLO 2 mengaplikasi unsur-unsur asas pergerakan bagi menghasilkan pergerakan kreatif berdasarkan rangsangan muzik yang diberi. CLO 3 menilai bahan rakaman sesuatu persembahan pergerakan kreatif musikal secara bertulis. CLO 4 menghasilkan sinopsis karya pergerakan kreatif musikal untuk konsert mini dengan merujuk berbagai sumber. CLO 5 mengelolakan secara berkumpulan konsert mini pergerakan kreatif musikal kepada kanak-kanak prasekolah berdasarkan buku atau cara yang dihasilkan. Okey. Bagi hasil pembelajaran khusus untuk PAKK 3233 menerangkan pendekatan-pendekatan yang sesuai dilaksanakan di dalam pengajaran dan pembelajaran pendidikan awal kanak-kanak. CLO 2 menilai strategik dan teknik pengajaran dan pembelajaran dalam pendidikan awal kanak-kanak. CLO 3 menghasilkan rancangan pengajaran dan pembelajaran berdasarkan kurikulum pendidikan awal kanak-kanak. CLO 4 melaksanakan simulasi pengajaran dan dalam pendidikan awal kanak-kanak secara berkumpulan. CLO 5 membuat refleksi terhadap pengalaman berdasarkan sekolah atau kerja lapangan dalam pendidikan awal kanak-kanak secara beretika. Manakala hasil pembelajaran khusus untuk EDUP 3053 CLO 1 menjelaskan konsep-konsep dan peranan teknologi dan media untuk pengajaran dan pembelajaran. CLO 2 mengguna teknologi dan media pengajaran berdasarkan model reka bentuk pengajaran yang sesuai dalam proses pengajaran dan pembelajaran dengan berkesan secara perbentangan berkumpulan. CLO 3 menilai keberkesanan media dan sumber pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan instrumen penilaian dengan cekap. CLO 4 menghasilkan media pengajaran dan pembelajaran yang berkesan. CLO 5 menginterpretasi isu dan trenda terkini dalam teknologi pendidikan untuk proses pengajaran dan pembelajaran. Okey. Kemudian kita pergi kepada bahagian orientasinya. Okey. Bagi DLO ketiga-tiga kursus ini, big idea kami adalah pembudayaan digital dalam memacu pendidikan dinamik. Okay. Sedikit latar belakang tentang penerangan tentang big idea kami ini. Digital competency is a set of knowledge, skill, attitude needs when using ICT and digital media for various needs. Digital literacy is the awareness, attitude and ability of individual to properly use tool and digital facility to identify, access, manage, integrate, evaluate,
analyze and synthesize digital resources, build new knowledge, make media expression and communicate with others in the context of certain life situation to able construct media social action. Digital technology that can be used by school or teacher in the learning process, including interactive whiteboard, software application, web 2.0 and social media. The utilization of digital technology in learning can increase student interest and motivation in learning, the quality of learning process and learning outcome, but need to pay attention to the various aspects of the ability of human resources, security and health of teacher and student. Okay, daripada big idea ini, kemahiran yang kami ingin, kemahiran boleh pindah yang kami ingin pelajar perolehi adalah kemahiran yang pertama, kemahiran digital merupakan satu keperluan guru pendidikan awak kanak-kanak dalam merancang pengajaran yang kreatif dan inovatif. Pengintegrasian digital membantu PDP pendidikan awak kanak-kanak menjadi bermakna dan menyeronokkan, dan pembudayaan digital membantu transformasi pendidikan dinamik yang mampan khususnya dalam pendidikan awal kanak-kanak. Okay. Bagi ikon untuk cetusan idea pula, tajuk kami adalah adaptasi proses pendidikan norma baru di era pandemik menerusi pemanfaat digital secara kreatif dan inovatif. Okay, berdasarkan paparan di skrin, kita dapat lihat ada 3 tugasan yang diberikan kepada pelajar berkaitan dengan pembelajaran digital ini. Okay, kalau tugasan untuk EDUP ialah kita boleh nampak di situ. Okay, seorang guru perlu mempunyai kemahiran memaksimumkan penggunaan teknologi digital dalam pengajaran dengan mengupayakan kemahiran membangunkan bahan pengajaran dan pembelajaran digital berpandukan kepada reka bentuk interaksi bagi memenuhi keperluan dan gaya pembelajaran pelajar yang berbeza bagi meraihkan kepelbagaian pelajar yang berbagai keperluan supaya teknologi ini dapat membantu pelajar terlibat secara aktif, kreatif, berpengetahuan dan beretika dalam masyarakat global. Tonton video ini dan fahami pengisian penggunaan teknologi digital dalam PDP berdasarkan model Assure, kemudian bersama rakan kumpulan buat perbincangan untuk mengaplikasikan untuk menghasilkan satu rancangan pengajaran RP dengan menggunakan pendekatan model Assure. Okay, kemudian ini adalah tugasan untuk PAKK 3233. Strategik pendekatan teknik dan kaedah merupakan berbagai inisiatif atau cara yang digunakan oleh guru dalam pendidikan kanak-kanak digunakan untuk mencapai hasil pembelajaran yang maksimum ketika melaksanakan proses pengajaran. Berdasarkan video YouTube di bawah di sebelah ini, anda diminta untuk menyatakan pandangan tentang kekuatan, kelemahan dan carangan penambahbaikan proses pengajaran dan pembelajaran guru ini. Jawapan anda adalah ditulis dalam bentuk Google Doc dan dimasukkan dalam pelantar Google Classroom PAKK 3233 minggu 10. Okay, kemudian bagi tugasan yang berikutnya, rangsangannya adalah pergerakan kreatif musical penting untuk kanak-kanak. Berdasarkan lumrah kanak-kanak yang sukakan muzik dan gerakan, Messi et al. 2017, pergerakan kreatif musical melibatkan kemahiran aplikasi unsur-unsur pergerakan kreatif dan asas-asas pergerakan dengan adunan muzik yang mengiringi pergerakan tersebut. Pergerakan kreatif musical dalam kalangan kanak-kanak yang digabungkan pula dapat membentuk satu persembahan yang menarik dan mampu menyuburkan daya kreativiti mereka. Berpandukan video konsert Didi and Friend ini, telitikan proses pelaksanaan konsep musikal secara live ini dengan menginterpretasikan berbagai gabungan pergerakan kreatif secara menyeronokkan. Okey. Bagi konstruk idea pula, saya serahkan kepada Puan Zahirah. Dah masa. Dah masa. Tak dengar. Manalah tahu. Tak dengar. Assalamualaikum dan saya akan meneruskan kepada pembentangan untuk konstruk idea. Bagaimana konstruk idea yang digunakan dalam pembentukan DLO
bagi ketiga-tiga kursus ini adalah menggunakan backward design. So backward design ni yang digunakan ni kita berteraskan kepada result focus yang terdiri pada 3 elemen, iaitu meletakkan hasil yang diinginkan di peringkat yang pertama, dan kedua kita meletakkan bukti-bukti atau indikator pencapaian hasil tersebut, dan seterusnya kita merancang pengalaman belajar kepada pelajar-pelajar bagi mencapai semua hasil pembelajaran yang kita telah tetapkan lah. Okay. Okay, di sini saya kongsikan juga yang mana integrasi kepada model assure bersama backward design yang kami gunakan dalam pelaksanaan ketiga-tiga kursus ini bagi merungkai dan merangkai ketiga-tiga kursus ini bagi menghasilkan pelajaran bermakna bersama pelajar-pelajar. Okay, di sini saya akan menunjukkan bagaimana proses merungkai dan merangkai standard. Salah satu kemahiran perancangan yang diperkenalkan ini melalui Kppb Dlo ni antaranya merungkai dan merangkai maklumat khusus. Khusus ini diperkenalkan bagi membantu siswa-siswi merancang pengajaran dan pembelajaran yang lebih bersifat kreatif agar siswa guru mudah untuk memahami kandungan pembelajaran. So bagaimana proses merungkai standard ini, iaitu bagi IDUP 3053 kita memilih untuk elemen ataupun CLO menginterpretasikan isu dan trend terkini dalam teknologi pendidikan untuk proses pengajaran dan pembelajaran yang bagaimana kita memilih kepada isu ataupun penerapan kepada pengetahuan dan juga kemahiran bagaimana student menginterpretasikan isu dan trend terkini dalam teknologi pendidikan ini untuk dalam masa yang sama dapat menghasilkan satu rancangan pengajaran dan pembelajaran berasaskan kurikulum pendidikan awal kanak-kanak berasaskan trend terkini. Kemudian daripada proses yang dilakukan dalam kedua-dua kursus di peringkat awal tadi, pelajar-pelajar dikehendaki membuat satu aktiviti kerelaan konsert mini program kerja secara live. Okay. Okay, ini adalah hasil konsert yang telah dihasilkan oleh pelajar-pelajar. So saya ringkaskan di sini menerusi kursus teknologi dan pengajaran, siswa-siswi dapat menghasilkan satu rancangan pengajaran slot berkaitan tema meneroka angkasa dan seterusnya menghasilkan satu kompilasi cerita penerokaan angkasa lepas secara digital yang disampaikan melalui konsert pergerakan kreatif secara digital. Okay, setakat itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih atas pembentangan sebentar tadi. Seterusnya, majlis membuka ruang untuk panel maklum balas untuk sesi maklum balas selama 10 minit. Baik, terima kasih moderator Encik Mazatul, dan terima kasih tahniah kepada Dr. Nur Haizian dan juga Puan Tahirah ya, di atas pembentangan DLO sebentar tadi. Baik, mungkin sebenarnya saya tertunggu-tunggu ya slide tu paparan Google Site tadi tu daripada satu-satu tapi ada technical tu rasa macam rugi tak dapat kita nak tengok lebih banyak dan juga masa yang diperuntukkan itu dengan gangguan technical tu kita tak dapat lah. Gangguan technical tu datang daripada saya pun ada, daripada you all sana pun ada tapi tak apa, ini kita dalam proses kita nak memahami proses kita pembelajaran Kppb di peringkat IPG kita Baik, cuma saya nak tanya satu perkara, bukan satu perkara lah, ada beberapa lah dalam 10 minit ini. Kursus yang kita interdisciplinary kan ada 3, iaitu pertama sekali IDUP 305 teknologi dalam pengajaran, yang kedua kita ada PAKK 3343 pergerakan kreatif musical dalam PAKK, PAKK 3323 berkaitan dengan ada disebut tadi tentang pengajaran PDP PAKK dalam kursus itu. Baik, saya yakin bahawa apabila disebut tentang Kppb Dlo, jadi tapak yang kita gunakan Dlo ini tujuannya adalah untuk kita berkongsi
dengan pensyarah ataupun pelajar-pelajar kita untuk mereka melihat bila-bila masa boleh ulang-ulang dan juga boleh memasukkan input dan sebagainya untuk tujuan pembelajaran. Dan sudah tentulah inisiatif KPPB itu dimuatkan dalam Dlo ini. Dan di luar sana, di dalam keadaan sebenar, sama ada secara maya ataupun secara fizikal, pembentang Dr. dan juga Puan Zahirah tentu kursus ini telah berjalan juga secara interdisciplinary. Betul ke Doktor? Betul. Betul ya. Cuma kita gunakan platform DLO untuk menunjukkan perkembangan itu. Baik. Dari segi permulaan, dari segi usaha itu sungguh tinggi ya. Ada usaha itu. Cuma mungkin saya nak gambarkan sedikit apa yang saya lihat tadi. Aspek-aspek penting di dalam menyediakan DLO ini saya nampak ada. Cuma mungkin agak sedikit bagi saya bercelaru sedikit sebab saya nampak setiap ikon itu ada dia punya tema dan saya tak tahu yang mana satu keseluruhannya sehingga saya dapat tadi dari idea yang mana satu saya tak pasti kefahaman konstruktif dalam reka bentuk itu satu. Lepas itu yang di awal tadi ada meneroka angkasa lepas. Lepas itu kita ada pembudayaan digital dalam memacu pendidikan dinamik. Itu yang akhir itu pembudayaan digital itu adakah itu tema ataupun big idea khusus tiga kursus ini? Ya, untuk pembudayaan digital. Yang pembudayaan digital tu. Itu adalah big idea. Yang untuk meneroka angkasa. Okey, baik. Pembudayaan digital dalam memacu pendidikan dinamik. Berdasarkan kepada CMO, ketiga kursus, okey, boleh tak? Ada tadi saya nampak setiap satu kursus itu dinyatakan CLO-nya. Untuk tujuan KPPB, Dlo KPPB ini, okey, di manakah elemen interdisciplinary antara ketiga kursus itu? Saya tak clear. Tak dengar suara saya tak jelas. Saya pun tak jelas. Dia macam tersekat-sekat. Saya cuba tutup muka saya sekejap, lepas tu saya pergi muka dekat. Okey? Baik. Maksud saya di situ, okey, kita ada CLO. CLO itu ada banyak kan ya untuk ketiga kursus. Jadi CLO yang mana yang telah berjaya dibuat interdisciplinary? Okey. CLO yang kelima iaitu menganalisis menginterpretasi isu dan trend terkini. Okey. Lagi seterusnya. Kemudian yang kedua itu adalah perancangan kepada rancangan slot. Dan yang ketiga adalah pelaksanaan konsert pergerakan mini secara live. Putus juga suara tu ya. Okey, baik. Tak mengapa doktor. Okey, baik. Kalau kita lihat kepada big idea yang sudah dipilih, adakah doktor dan juga Puan Zahirah merasakan bahawa pembudayaan digital dalam memacu pendidikan dinamik itu benar-benar terangkum idea atau big idea daripada ketiga kursus? Ya, saya berpendapat bahawa big idea yang telah dibangunkan bagi DLO ini memang dapat menginterdisiplinkan bagi ketiga kursus, yang mana di peringkat awal tu pelajar-pelajar dia belajar ataupun membangunkan kemahiran dan juga pengetahuan berkaitan dengan teknologi pengajaran, dan seterusnya mereka membina dengan lebih spesifik lagi bagaimana pengembangan terhadap konten berkaitan tema meneroka angkasa itu dengan integrasi pergerakan kreatif serta melakukan simulasi
pengajaran menggunakan pergerakan kreatif dan akhirnya mereka dapat mengintegrasikan pengetahuan dan juga kemahiran berkaitan teknologi dan juga perancangan pengajaran berkaitan dengan rancangan slot itu untuk diterjemahkan dalam konsep pergerakan kreatif, yang mana dalam konsep pergerakan kreatif itu kita mengetengahkan kepada pelajar-pelajar untuk membina satu kompilasi video-video berkaitan dengan storytelling bertemakan meneroka angkasa dengan integrasi pergerakan kreatif. Okey, baik. Puan Zahira atau doktor dapat ke melihat bahawa pembudayaan digital dan pergerakan kreatif dan juga kaedah pengajaran dalam interdisciplinary ini? Kalau ya, bagi saya satu contoh. Okey, sebagai satu contoh yang saya dapat lihatlah daripada hasil pelajar-pelajar dapat melaksanakan konsep mini pergerakan kreatif tu, yang mana di peringkat awal tu untuk konsep pergerakan kreatif itu sebenarnya perlu dilakukan secara fizikal. Namun dalam era pandemik, ia membataskan pelajar untuk melaksanakan konsep pergerakan kreatif ni secara fizikal. Lalu saya mengetengahkan kepada pelajar bagaimana mereka membuat interpretasi berdasarkan dalam pengetahuan dan kemahiran yang mereka bina dan teknik pengajaran itu untuk mengubah suai pelaksanaan konsep pergerakan mini kreatif itu daripada secara fizikal dan dipersembahkan secara live untuk dikongsikan secara besar-besaran lah melalui sebaran atas talian. Dan pelajar-pelajar apa yang saya lihat daripada mereka mengetengahkan tentang kemahiran dan juga pengetahuan teknologi itu, yang mana mereka berjaya membuat video-video secara fizikal dan memvideokan pergerakan-pergerakan kreatif itu serta melakukan drama-drama yang dimergekan menggunakan pelbagai apps yang terkini dan mereka menyusun dalam satu plot untuk mereka mempersembahkan secara live itu. Saya lihat mereka berjaya menggabungkan elemen-elemen digital itu dengan baik. Walaupun pada peringkatnya saya lihat mereka hanya belajar secara asas tentang kemahiran dan pengetahuan teknologi ini, namun setelah kita memberi rangsangan dan enhancement untuk mereka lebih meneroka lagi dan mempertingkatkan kemahiran tersebut, dan akhirnya saya nampak daripada hasil konsep tersebut mereka berjaya mengaplikasikan dan mencipta satu platform pengajaran yang saya rasa berbeza daripada yang lain, yang mana kompilasi video-video tersebut kita persembahkan secara konsert. Yang sebelum ini bagi saya tak pernah nampak lagi lah pelajar-pelajar sebelum ini dia dapat membuat kompilasi video-video tersebut secara live seperti yang kita lihat, yang saya tunjuk hasil yang akhir sekali tadilah. Baik. Terima kasih Puan Zahira. You ada point di situ, ya. You ada point, betul. Tetapi bagi saya, kalau kita nak memilih big idea, saya setuju untuk peringkat ini permulaan anda memilih, Puan Zahira dan juga Doktor, pembudayaan digital itu. Tetapi bila kita meletakkan pembudayaan digital, bermakna secara tidak langsung dua kursus itu terpaksa mengikut pembudayaan digital. Sedangkan pembudayaan digital boleh diselitkan di dalam berbagai aktiviti. Jadi untuk kita nak menghasilkan satu pedagogi untuk pendidikan awal kanak-kanak, dia tidak semestinya dibuat begitu, sepatutnya kan bagi saya lah. Dan kita buka bebas sama ada secara bukan digital. Maksud di situ sebab kita nak tengok pergerakan kreatif itu, apa tujuan sebenarnya untuk kanak-kanak itu, dan pelajar-pelajar kita menguasainya supaya dia mengetahui pergerakan kreatif itu penting untuk meningkatkan salah satu aspeknya keyakinan pelajar.
Okey, meningkatkan keberanian dia untuk nak mengikuti pembelajaran, engagement dia dengan pelajar itu, ya. Jadi di situ maksud saya mungkin kita boleh ubah sedikit dari segi pembudayaan digital supaya ayatnya lebih umum dan tidak memberi fokus kepada khusus teknologi itu semata-mata. Bermakna dalam satu ayat itu kita boleh gabungkan semua, sama ada digital ataupun secara manual. Maksud di situ secara fizikal kita nak tengok sebenarnya elemen-elemen pergerakan kreatif itu bagaimana pelajar kita boleh menghasilkannya. Bagaimana PDP selain daripada digital boleh membantu. Jadi kita ada dua aspek di situ. Sebab itu bila saya kata be idea itu mungkin pada masa akan datang dia boleh buat begitu, ya. Cuma dia akan kita terpaksa mengikut digital itu, sedangkan dalam PDP itu dia tidak semestinya fizikal. Kalau kita tengok gambar yang Puan Zahirah tunjuk tadi, ada pelajar kita tunjuk macam satu Saya ingin papan, ya, mengingatkan papan. bahawa sesi maklum balas telah tamat. Okey, tak apa, saya faham. Boleh faham, saya faham. Tak apa, nanti bagi saya cakap. Kalau you cakap macam ni nanti tak boleh nak cakap terus, sabar saya dulu. Boleh je kat situ, kan. Jadi maksud saya di situ begitu, ya. Mesti kita baiki. Dan essential question tadi saya nampak very good, ya. Awak tulis satu-satu tu Puan Zahirah nampak cantik di situ, ya. Cuma model-model tadi tu, ya, kita tak sempat, mungkin tak sempat kita kongsikan di sini bagaimana model-model itu telah membantu proses pembelajaran pelajar terhadap 3 kursus ini. Jadi di situ kita boleh baiki lagi lah, ya. Saya ingat Puan Zuraidah tu boleh tu, bila berkolaboratif dengan dia untuk membantu bagaimana kita nak membuat DLO ini supaya jadi lebih baik. Tapi apa pun tahniah, ya, perlu disusun baliklah pada masa akan datang. Contoh merungkai tadi ada, ya. Jadi di peringkat awal apa pengetahuan, mula-mula menyatakan statement tentang kursus, 3 kursus, lepas tu si LO-nya, lepas itu apa yang diinterdisciplinarikan, lepas itu bagaimana berlakunya backward design, lepas itu pengaplikasian model-model. Jadi kita susun dengan baik. Tema tu tak kisahlah, itu atas kreativiti masing-masing. Tak apa, cuma the big idea utama untuk 3 kursus itu letak di awal. Jadi kita dah tahu dah. Ini big idea yang kita kena fokus. Tetapi dalam setiap site, dalam setiap ikon ada dia punya tema-tema yang merangsang orang luar nak tengok apa dia. Itu satu teknik yang bagus. Bagi saya itu permulaan yang baik, dan boleh dibaiki lagi pada masa akan datang. Tahniah kepada Dr. Nur Hazian dan juga Puan Zahirah. Tahniah di atas pembentangan. Terima kasih. Terima kasih Cik Zulkifli. Cik Zulkifli memang sama. banyak pengisian. Betul. Kami akan membuat penambahbaikan pada masa akan. Terima kasih, ya, Cik Zulkifli. Ya. Ya, sama-sama Doktor. Tahniah. Terima kasih di atas perkongsian sebentar tadi. Hadirin sekalian, kumpulan pembentang yang seterusnya, saya mempersilakan Wakil Pensyarah dari Jabatan Sains Teknologi Kejuruteraan dan Matematik untuk mempersembahkan pembentangan. Dipersilakan. Puan Fadila, boleh buka mic? Oh sorry, minta maaf. Okey, dah dengar suara saya. Saya cakap seorang-seorang tadi. Okey, shock seorang sendiri. Alright. Okey, baik saya mulakan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berusaha Encik Zulkifli Mahyudin, Pedal Task Force untuk Kppb Dlo, Doktor-doktor, tuan-puan serta siswi guru IPG Kampus Perempuan Melayu Melaka yang disayangi sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya ucapkan. Saya Nur Fadila binti Abdul Jalil, mewakili ahli kumpulan pensyarah daripada Jabatan STEM iaitu terdiri daripada Dr. Fauzia binti Haji Yahya dan Puan Suzila binti Mat Tahir akan membentangkan tentang pelaksanaan KPPB dan DLO bagi kursus yang telah kami jalankan pada semester yang lepas. Sebelum itu saya mohon untuk meneruskan pembentangan dalam bahasa Inggeris. As for your information, the students that involved in this KPPB are the students from PISMP Semester 1 and Year 2 from June 2020 intake that consists of Science Unit 1 and Unit 2. They are taking these two courses as an elective for science. Now, for the course SCES 3063, which is the Primary School Science Curriculum Studies, have been taught by Dr. Fauzia and myself, while for the course SCES 3073, for the Scientific Skills and the Management of Science Laboratory have been taught by Puan Suzila. So in planning for this KPPB, what do we do as a start? We are doing the by packing and unpacking the curriculum that consists of analyzing the course learning outcome or the CLO, the content standard and the success criteria for both of the courses. We do use a backward design where after analyzing the document, which is the RMK, then we will determine the suitable strategies and compatible assessment tasks for both of the courses while applying the model such as three rigor and relevance framework, which is the rigor, relevance and relationship, and also the 6C meaningful module competency in order to plan for the meaningful learning. At first, we begin with analyzing the CLO in both courses, and we try to find which CLO that align and that we can embed together and that can be used in implementing the KPPB. As we can see here, the CLO that are aligned and suitable from the first course, which is SCES 3063, the CLO3, which is we can relate the learning theories with the teaching and learning of science using various resources, and the CLO4, which is choose suitable and relevant methods and approaches to teach the primary school science. Meanwhile, for the course for SCES 3073, the aligned CLO that we choose is the CLO5, which is Innovate Teaching and Learning Resources for Primary School Science Learning. Now for the knowledge, skills and also the assessment that can be applied in these two courses, well, for the first courses, which is the SCES 303, the knowledge are we hope that students will be able to master the design of the standard-based primary science document using the difficulty. Students know about Windows 5 is constructing and evaluating. As for the assessment, to the knowledge and the skill is by we are assessing the writing daily lesson plan. Now for the second course, as for SCES 3073, the knowledge that we determine the students to revision, preparation, revision and criteria for choosing the teaching aids. As for assessment for evaluating the knowledge and skills, we're going to assess the teaching and learning resources. So as for the success criteria, at the end of these courses, students will be able to choose a suitable, relevant methods and approaches in writing a daily lesson plan based on Needham's 5-phase constructivism model to teach on any topic in the year 5 or year 6 in primary school science syllabus by using the innovating teaching and learning resources in the form of 3D model,
that apply the 3R concept, which is reduce, reuse, and recycle. So basically what we want students to do is they will innovate the 3D model, which is that we're going to use as a teaching and learning aids in any phases in the learning, in the planning for their lesson plan. So with that, we come up with a big idea, which is meaningful learning science through 3R concept and the interdisciplinary model that integrate both courses as shown. As you can see here, there are 15 such questions that use in this KPPB, such as what are the importance of preparing daily lesson plan, how to elaborate the science topic, and why do teachers prepare teaching aids for science, and so on. Now, in implementation of this KPPB, we're using 6C competency model throughout the learning and exploring both of the courses. We hope that the students are able to develop character, to be a responsible teacher, where they need to understand the importance to always be prepared for their lesson plan, not just only for science subject, but also as a general by planning a proper lesson plan. They will also be able to be responsible to the environment, as when they innovate the teaching and learning aids, they are using the 3R concept. We also encourage our students to collaborate among their peers when they can learn from and also contribute to the learning of others. All right. So what we do at the end of the semester, students manage to hold a mini virtual showcase between among themselves, where they showcasing all their innovative teaching and learning and also their lesson plans. By that, they get feedbacks and constructive comments from their friends and also lecturers. There are also mentoring sessions with the learning partnerships, such as lecturers itself and also their mentor while they are doing their PBS. It helps them to get better understanding on whether their lesson plan that they create and the 3D model is relevant to be used in real life school situation. Now, by considering global issues such as environmental sustainability, students are also apply the 3R concept, which is reduce, reuse, and recycle, when they're innovating the 3D model, where they'll be using the recycled materials that they found around them. Now, even though these courses were held online 100%, for the last semester, students were able to do an effective communication through various of media and technologies such as telegrams, group WhatsApp, email, video call, Google Meets, and lots of apps such as concept board, Jamboard between them and also between the lectures, so that it can help them to brainstorm the ideas, especially in writing lesson plan, innovating 3D model. Now, when the student innovate the teaching and learning aids using the 3D model and planning for their lesson plans, they do implement the project-based learning. Now, our students will critically evaluating the documents such as the DSKP and various resources as a reference that they use to make connection and construction of a meaningful knowledge so that they can apply it in real life as a teacher in the near future. Students are also able to create something new that is very useful by innovating the 3D model for teaching and learning aids, that it helps to foster student creativity by interdisciplinary approach, not just STEM, but also STEAM, where A stands for art, where they need to apply the creative side of them in order to create an attractive yet meaningful 3D model. Now, as the digital utilization in this KPPB, of course, we are relying so much in digital tools, such as you can see here, we are using Google Site, Google Classroom, Padlet, Google Docs, and so on. So by using these digital tools, students are engaged in active participation, self-exploration, research, especially while searching for information or ideas for the 3D model or lesson plan. Now, the learning activities conducted using various digital tools help to develop curiosity, and students are committed to their own learning process. So,
these meaningful learning strategies, the learning partnership, the digital tools utilization are enabled to students to achieve all the knowledge and the skills that required in both courses as we planned earlier. All right, students are able to analyze, evaluating suitable or relevant methods and approaches in writing a plan, and also able to create teaching and learning resources in the form of 3D model by applying the 3R concept. And of course, throughout the implementation of these courses, we're also having technical issues such as the low connection or not the compatibility of the tools or equipment used in online learning does affect the learning process. And some say by working or learning from home, does it also decrease the teaching and learning motivation as you speak. But of course, right now, luckily we're back in campus, so I hope it's getting better. So hence, the full utilization of digital tools in this Kppb does encourage students to keep on the learning process, even though we are conducting our lesson online by all the lectures. And indirectly, it also gives us opportunity to explore more and increase our knowledge on using these digital tools, because it does help to ease the learning process. With that, I think I wrap up my presentation. Thank you. Terima kasih kumpulan pembentang di atas pembentangan sebentar tadi. Kini majlis mempersilakan panel maklum balas untuk meneruskan sesi maklum balas selama 10 minit. Diulang, selama 10 minit, majlis mempersilakan. Baik, terima kasihlah moderator yang ingatkan saya 2 kali tu. 10 minit. Tahulah ya. Okey, baiklah. Kadang-kadang bila kita memberi bimbingan tu, memberi maklum balas, kadang-kadang perkara tu nak cepat kan, kita rasa macam tak cukup Baik, terima kasih Maizatul ingatkan saya. Baik, saya Dr. Fauzia dan juga yang membentang, yang G5 tu apa tu Puan lupa saya tadi Puan apa? Guru 5. Okey, baik. Saya nak tengok tadi Puan, Nur Fadilah. Puan Nur Fadilah, I think you and Dr. Fauzia, saya rasa sangat impress Saya rasa macam saya tak duduk diam nak tengok you punya, sebab you know why? I really am impressed with your your presentation. We have two things. Okay, one the Kppb itself, and another one is the LO. Never mind. We just forget about the LO first. We go to the your Kppb sites. Okay. Now, why your presentation is so good? Do you know why? Okay, tell me why. I should tell. I think it's just an average presentation. Okay, you don't know why your presentation is good. You know why? Because you start a very clear description of what you have done with your KPP with your student. Okay, I hope you can continue your progress with your student, another student for the next semester. Okay, you start with your merungkai, you start with your understanding of these two courses. If I'm not wrong, this courses is about you need to SCES 30363, SCES 3073, yes. The first one is a primary school science curriculum studies. We refer to our DSKP, especially year 5 and year 6. I can see that. And then your another one is SES 3073, which is you need to the course is about scientific skill, so skills and management and your science laboratory. I can see that. And you know why? You mentioned about the backward design. You mentioned about the 3 steps of backward design. Come up with your planning. Everything is good. Everybody, I'm sure, everyone who see with us today in your presentation, very clear presentation about what is the KPPB,
interdisciplinary concept also you need, you highlight, and then you highlighted the CLO, which is CLO4, CLO5 from which course, I don't know, I don't remember, and then the CLO5 from the another another course, and you managed to make the interdisciplinary happen in the learning process with your student. Okay, you put in the 3D, and you model constructivism model, you ada sebut the five Fasanidum phase, and then you juga sebut tentang proses bagaimana reuse the 3R. And then the student, I hope the student really experience it, okay, from what you have learned, from what you plan in backward design, which is level 3 of phase 3, where you the learning, you are learning, you plan the learning experience. Okay, now I want to ask you, from the process, can you name one of the pembelajaran bermakna that the student gain that you see? Or in other words, what is the pengetahuan baru that your student gain? Okey, saya cuba ya. Boleh saya bahasa Melayu ya? Sebentar lagi. Baik, berdasarkan daripada hasil dapatan pelajar-pelajar ni, maknanya pada permulaan sesi semester hari tu, kami ada tanya adakah mereka pernah mempelajari tentang how to make a real good proper lesson plan. And also for the teaching aids. So masa kat sini memang mereka tidak pernah lagi didedahkan sebab mereka baru semester pertama tahun kedua. Maka ini adalah pendedahan awal mereka untuk subjek sains ini for making the proper lesson plan. So from there, they know how to integrate to plan for a proper lesson plan, but they also know how to integrate the teaching and learning aid that they built, that they need to build as as sebagai membantu mereka dalam merancang untuk proper lesson plan. Macam itulah bagi saya. Okay, good, correct. You get the idea there. Okay, you have the point there, and you can see the development of your students' achievement, the achievement in producing or creating teaching method maybe, or lesson plan. Okay, how do you find this KPPB initiative help your student to gain that, what you have said just now? In what ways KPPB helps the student? I think because kerana pelajar ni dia ada banyak subjek yang perlu mereka ambil dalam satu semester. Now, mereka kena apabila kita buat KPPB ni, bagi saya apa yang saya nampak, pelajar-pelajar ni bukan sahaja belajar, dia perlu belajar untuk apply both courses supaya mereka tahu benda ni sebenarnya boleh diguna pakai untuk masa akan datang. Sebab kita sekarang nak prepare kan, nak menyediakan siswi guru kita ni untuk pembelajaran sebenar di sekolah. Jadi selain daripada belajar secara teori, sebenarnya mereka juga telah buat hands on macam mana nak apply these things dalam real life situation. Sebab sambil-sambil tu juga mereka juga ada bertanya dengan mentor mereka. Baik. Saya faham tu, Nopadilah, saya faham tu. But please be more specific. For example, in KPPB we have a few models. Okay, in what model that affects more to your students' achievement for the CLO? Because I can see the slide there, you mentioned about the learning partnership in your learning design. Okay, so and then you're leveraging digital tool. So I mean, how this is the element of KPPB, am I right? Yes, betul. So how this specific element in KPPB helps the student? In what ways? I can see your learning partnership. What are you doing? What has been done in the learning partnership to help your student gain the CLOs? That is my question actually. From the learning partnership, what is happening? So berdasarkan daripada apa yang saya faham, from the learning partnership,
Maknanya mereka belajar bukan saja antara rakan dengan rakan dengan sesama unit ataupun rakan-rakan berlainan unit ataupun rakan dengan guru, lecturer. Dan juga mereka juga ada buat collaborative dengan mentor semasa mereka menjalankan PBS di sekolah. So semasa part tu the learning partnership berlaku dalam implementation of that Kppb sebab mereka mendapat maklumat secara maksudnya maklumat terus first hand from the teachers itself yang memang apply in real life school situation. Adakah sesuai diorang plan lesson plan tu sebab diorang belajar secara teori je. Belajar sebagai teori saja tapi tak belajar sesuai. Yes, you can answer that. Okay, now kalau kita kata Kppb ni boleh sampai tahap global sebab kita ada 6C. 6C tu the citizenships tu, okay, bila you explain tadi tu, okay, saya boleh terima, but need to relate with the rubrics because every C has their own elements. Okay, for example, the citizenships. Okay, citizenships is not only based on patriotism lah, apa semua negara tu, but how they can voice out about, for example, you choose one, the 3R, okay, in the national level. What they did with your course in this college, and they gain some opinions from experts in the international level, so that they will help them more to be more creative, to be more alert the environment. So itu yang saya maksudkan bahawa bila kita ada Kppb, elemen citizenship yang kita nak bina tu sebenarnya boleh melalui. Inilah pengetahuan baru selama ni kita dalam kelas dengan pelajar kita adalah bantuan dengan YouTube, bahan-bahan tu semua. Tetapi bila kita kata nak bina karakter orang yang tahu perspektif dunia ni dan lorongkan mereka ke arah itu. Okay, jadi tanyalah, sebab itu network kita punya networking kita dengan varieties or types of people, academicians or whatever, okay, akan membantu kita dengan lebih baik lah. Yeah? Okay, actually what I discussed with you just now, it is a very good, okay, the Kppb very good. Now we come to the DLO aspect. Okay, I can see there your DLO very good. Yeah, you can go step by step. At the end. Now, how do you make use of your DLO to ensure that your student or anybody or any lecturers in that area can collaborate and can get or give opinion in the DLO? Because do you have any site that macam ada interactive platform tu, ada tak interaktif ke, macam mana ke, masuk video, masuk gambar, your student voice, ada lecturer's voice, so ada tak di situ? Ada, kami ada menggunakan Google Site, yang mana Google Site ni, kami ada bina Google Site, so collaborative within our lecturers and also our students. Okay, baik. Jadi tentulah bila nampak bila you punya presentation is good, maknanya soalan saya Aras ni semakin tinggi lah kan, ya, dia tak nak lah tanya yang biasa-biasa. Okay, how do you find this Kppb in the DLO Kppb? Can it really be meaningful to anyone, or just for you and your student, or for everybody? Maaf mencelah, saya ingin mengingatkan bahawa sesi maklum balas telah tamat. Telah tamat. Okeylah. Maknanya tadi daripada usaha itu tu rasanya ada kod, ya. Ni InsyaAllah ada kan. Okay, keep on keep it up, ya. This is a good job. Okay, tolong influencekan, ya, Puan Nur Fadilah dan juga Dr. Fazia dengan rakan-rakan yang lain. This is the thing that Puan Suzila juga. Puan siapa ada seorang lagi? Puan Suzila, minta maaf Puan Suzila, saya nampak tadi 2 nama tu saja, 3 nama. Okay, thanks to you all. Very good presentation. Okay, good luck. Okay, terima kasih. Baiklah, terima kasih di atas perkongsian sebentar tadi. Hadirin sekalian, dengan berakhirnya sesi maklum balas sebentar tadi, maka berakhirlah program Showcase Maya Kppb dan DLO semester 2 2021 pada pagi ini.
Majlis sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada para panel, para pensyarah, para pembentang, seterusnya warga pendengar dan penonton atas kesudian menjayakan majlis kita pada hari ini. Bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan jua kami pohonkan. Saya mewakili pihak penganjur menyusun 10 jari memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kelemahan dan kekurangan sepanjang majlis kita pada hari ini. Kita sudahi majlis ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Sekian, terima kasih.